Hello guys, Assalamualaikum. Welcome back to the segment. Nama aku Hafiz dan bertemu kita kembali dalam rancangan Dark Room, di mana Dark Room ni adalah satu platform yang The Segment sediakan untuk korang di luar sana untuk berkongsi kisah korang tentang pengalaman-pengalaman yang sebelum ni yang korang ada, pengalaman pahit, pengalaman hitam, dosa-dosa lampau yang korang nak ceritakan, yang orang kata selama ni terbuku dalam hati korang, yang tak pernah lagi diceritakan kepada sesiapa. So probably if you guys would like to share, come. Okay, Dark Room is always open for you guys. Okay, so hari ni episod yang terbaru, episod yang ketiga, dan kita ada someone on the line yang ingin berkongsikan kisah tentang perjalanan hidup beliau, dan dia berada dalam talian sekarang. Hello, Assalamualaikum. Hai, Waalaikumsalam. Hai semua, saya Atira, umur 21, asal Kuala Lumpur. Okay. Okay. So hari ni Atira nak kongsikan cerita pasal apa, Atira? Cerita tentang zaman saya masa saya masih sekolah rendah. Apa yang saya buat adalah kisah silam sikit. Dan bila saya berganjak ke sekolah menengah, sampai saya belajar. Okay Atira, maybe you boleh teruskan dengan cerita you. Okay, semasa saya darjah 3, saya terpaksa dipindahkan dekat Kepong untuk saya duduk dengan nenek saya sebab ada masalah keluarga. Okay, dan bila saya masuk sekolah baru, biasalah tempat baru apa semua, so saya tak kenal semua orang. So bila sekolah baru, saya jadi macam mangsa buli selama setahun sampai saya masuk darjah 4. Dan bila saya masuk darjah 4, kawan yang buli saya tu jadi kawan baik saya sampai hari ini. Okay, dan bila saya dah berganjak, hidup saya macam daripada darjah 4 sampai saya darjah 6, hidup saya macam saya lebih kepada kawan. Saya lebih macam pentingkan kawan saya daripada family saya. So kat darjah 5, darjah 6 saya dah pandai, sebab saya nak nampak gah dekat depan kawan saya. So saya sampai sanggup nak curi duit makcik saya, nenek saya. Bila dah buat macam tu, of course lah kantor dengan keluarga kan. So bila dia kantor dengan keluarga tu, memang ibu malu, family ayah malu. So saya memang kena pulau lah dengan keluarga. Dan saya dah masuk form 1. Saya pindah dekat area Putrajaya. Saya masuk sekolah, saya tak kenal sesiapa kat situ sebab tempat baru apa semua. Masih suasana sama, orang tak suka kawan dengan saya apa semua. So bila dah berganjak lama-lama masuk form 2, saya ada masalah. Saya kena tuduh curi cincin makcik saya, cincin tunang makcik saya. Padahal saya tak curi langsung. Saya tak tahulah macam mana, logik ke budak umur 14 tahun nak pergi kedai pajak gadai untuk gadai cincin emas. Betul. Itulah yang saya pelik sampai sekarang. Dan lama kelamaan tahun berikutnya, cincin tu rupanya tak hilang pun, tumpah bawah katil. Oh, okay. Dan form 3, bila form 2 tu ada masalah dengan keluarga sana masa cincin tu. Form 3 saya pindah dekat rumah saya, dekat area KL juga. Saya masuk sekolah baru. Alhamdulillah sekolah tu okey. Okay, form 3 ada PTC kan. PTC result saya agak teruk sebab saya memang tak fokus. So bila result tak okey, keluarga belah ayah saya macam dia marah saya sebab tak fokus, tak belajar betul-betul apa semua result sini, berbandingkan saya dengan anak-anak dorang. Dan bila ayah saya macam terasa, bila ayah saya terasa, ayah saya hampir tak tegur saya 1 tahun setengah sampai saya form 4. Dan form 5 ayah saya dah start sakit. Dia ada kencing manis, 3 sangkai lah kencing manis, buah pinggang, darah tinggi semua. Bila saya masuk sekolah menengah yang itu, sejak saya pindah form 3 itu, saya masih penting ke kawan. Tapi saya tak adalah ulang kejadian macam saya mencuri duit tu kan. Cuma saya lebih penting ke kawan saya, macam
kalau ada apa-apa event, saya akan pergi dengan dorang. So kadang-kadang saya ajak datang rumah apa semua. Kadang-kadang ada hari yang saya ponteng sebab nak duduk pergi enjoy dengan dorang. Lama-lama bila dah habis sekolah umur 18, saya pernah masuk hospital 2 kali, seingat saya. Bulan 5 dengan bulan 9. Bulan 5 seorang pun tak ada yang lawat saya, kawan sekolah saya. Saya hampir terasa lah. Bila saya tanya diorang bagi macam-macam alasan. Okay. So bila dan beberapa bulan lepas tu, kan saya cakap tadi ayah saya ada sakit. Yep. Bulan 5 tu seminggu sebelum saya masuk hospital, dia dah ke hospital sebab dia masuk hospital sebelum tu. Dan bulan 8 tu dia meninggal dunia. 2 hari bulan 8. Saya ingat lagi kejadian masa ayah saya meninggal tu. Saya belajar macam biasa. Hari tu hari Khamis. Tengah hari saya ingat mak saya bagi tahu saya, "Adik, ada orang datang rumah. Tengok ayah macam dah pandang jauh." Dia cakap macam dah tak betul. Okey. Sebab mak saya buka pintu, mak saya pergi klinik, so dia kunci pintu depan je lah. Okey, ada orang tak nak bagi barang. So dia cakap dia nampak ayah dah pandang jauh, macam dia tahu mak saya tak ada, tapi dia panggil mak saya. Okey, dan balik tu ayah saya macam okey lagi. So dia bincang lah. Lepas tu bukan orang tu je cakap, ada pakcik saya datang lagi, dia cakap benda yang sama. Pukul 5 macam tu, saya bagi tahu dekat makcik saya, sebab saya duduk college, saya duduk dengan makcik saya. Dia cakap, "Balik rumah tengok ayah." Then nenek saya pula call, dia kata balik rumah tengok ayah apa semua. Sebab saya tak balik masa tu lagi, sebab mak dengan ayah saya cakap jangan balik lagi, sebab nak cuti dah, cuti college untuk kemerdekaan. Yep. So saya tak nak bagi duit balik selalu kan. Dan pukul borak-borak saya tengah makan dalam pukul 7 macam tu, tak lama lepas tu azan, borak-borak cakap, "Adik, ayah kena bawa pergi hospital sebab ayah macam hipo, kalau orang kecil manis kot, dia macam kurang gula." Okay. Suspek ibu macam tu lah. Tak lama lepas tu azan je maghrib, ibu kata ayah tak jadi bawa pergi hospital. Dia kata ayah dah meninggal. Saya tak tahu nak saya apa. Saya macam terkejut lah, sebab tak tahu, macam terkilan, tak sempat nak balik tengok dia apa semua. Yang paling saya terkilan, dia tunggu saya balik. Ayah saya ni jenis macam, dia tak suka kalau anak-anak dia beli makanan dekat luar. Dia tak suka membazir. Tapi saya ingat saya sebelum beberapa bulan sebelum tu, saya ada balik rumah. Dia kata, adik nak makan apa, beli je. Okey, dia tak kisah, dia belanja. Masa dah meninggal tu, dah settle semua tu, ibu cakap, "Adik, tahu tak dalam perut ais tu tak, ayah beli macam-macam. Dia beli dia beli barang favourite saya, sebab dia tak sebab dia tahu saya nak balik lagi 2 minggu. Dia beli makanan favourite saya, udang, daging. Dia kata, "Ibu, nanti kalau adik balik, suruh adik masak udang tempoyak tau." Saya terkilan tu lah, sebab saya macam, ya Allah, tak sempat masak untuk dia kan. Saya rasa ralat kat situ lah. Lepas tu tak lama lepas tu saya gaduh dengan family belah ayah pula, sebab yelah pasal duit lah. Of course saya gaduh dengan dia, yang baik cuma belah abang je. Gaduh tu sebab itulah, duit tu, yelah saya kan tengah belajar time tu. So duit tu peluang untuk saya belajar apa semula. Tapi diorang nak sibuk suruh buat kalau meninggal kan ada apa, kepuk dekat kubur tu kan. Itu yang jemaah gaduh sampai ke hari ni lah. Saya tak bertegur dengan keluarga belah ayah saya. Saya ingat lagi masa saya gaduh tu, beberapa hari lepas tu saya ada mimpi ayah saya datang. Dia macam nangis. Saya tak tahu nak percaya tetap mimpi tu. Dia macam nangis sebab saya bergaduh dengan belah dia. Saya bangun tu, saya tak tahulah. Saya bangun tu, saya pegang muka saya basah, nangis. Bila dah gaduh macam tu, memang saya tak bertegur dengan orang sampai hari ni. Dan bila saya masuk college pula, biasalah saya kena body shaming apa semua, sebab saya seorang yang agak berbadan besar. Of course lah, saya tak tahulah. Saya rasa, saya tak cakap semua orang,
Tapi ada yang setengah tu, tak kira lelaki ke perempuan, dia suka body shaming orang tanpa fikir yang dia tu sebenarnya ada je yang tak elok tentang diri dia, tapi tak tahulah, suka mengejek orang agaknya hobi dia. Lepas tu bila dah settle, dah body shaming apa semua tu, pasal assignment, pasal assignment ni lah yang macam saya macam kalau tak ada assignment, tak ada group, pandai pula cari saya sebab saya suka buat assignment. Okay. So bila diorang ni kiranya macam suka tumpang markah. Ejek orang suka apa semua, tapi buat assignment malas. Lepas tu saya ada belah keluarga ibu saya pula. Diorang ni baik sangat dengan saya. Tapi saya tak tahu lah, mungkin ini yang saya rasa lah. Saya rasa kadang-kadang diorang baik, tapi mulut diorang macam tak reti nak jaga. Sebab pernah lah kejadian ni baru lagi lah. Mak saya ada Google Meet, bacaan biasa dengan keluarga belah nenek saya. So ada seorang makcik tu lah, saya panggil nenek lah. Suami dia baru meninggal. Dah baca Yasin cuma tu, mak saya tanyalah khabar dia apa semua. Tapi ada adik mak saya ni tidak cakap, mak saya ni lebih-lebih. Padahal mak saya hanya tanya khabar tentang makcik tu semua. Mak saya sebenarnya dia terasa banyak sangat dengan adik-adik dia. Banyak sangat, tapi dia simpan sebab dia tak nak gaduh adik-beradik. Saya pernah cakap saya nak gaduh dengan diorang, tapi berkata sabar apa semua. Kadang-kadang saya cakap sabar je lah. Kadang-kadang mak saya yang sabarkan saya yang sabarkan dia. Saya selalu pesan dengan dia, ibu kena ingat satu je, ibu ada anak, adik tak nak ibu cakap pasal anak orang atau sesiapa. Ibu ingat, ibu ada anak, anytime benda tu boleh jadi ke anak-anak ibu. Kejadian yang berlaku tu, bila mak saya dah terasa apa semua, memang saya masuk campur lah. Saya gaduh dengan adik ni. Sampai sekarang lah saya tak tegur. Saya tak masuk pun grup. Maksudnya saya tak masuk pun kalau ada apa-apa berkenaan dengan dia. Saya bukan benci, tapi saya macam terasa sebab dia cakap dengan mak saya macam tu. Yelah. Tapi mak saya dah okey dah dengan dia. Cuma saya je masih, saya tak sampai rendah, tapi saya masih terasa dia buat macam tu kat mak saya apa semua. Okay, so basically you sekarang umur berapa? 21 kan? 21. Okay lah, fine. Masa sebelum ni, masa you zaman-zaman muda, macam you cakap you lebih pentingkan kawan, dan you sanggup untuk mencuri duit semata-mata nak tunjuk gah dekat depan orang. Betul. Mungkin sekarang you rasa macam sedikit terkilan ataupun menyesal tentang perbuatan tu, tapi to be honest itu adalah perangai budak-budak lah. Budak di mana bila diorang membesar, even saya sendiri pun, bila kita membesar, kita akan lalui satu phase di mana kita nak cuba sesuatu yang baru, sebab kita tahu benda tu macam it's a quick fix for us. A quick fix ni macam benda yang sementara lah kan. Jadi betul. Kalau you rasa macam benda tu macam you menyesal dan sebagainya, okay, it's good for you to feel that way kan. Tapi jangan menyesal terlalu lama sebabkan perangai yang macam tu, sebabkan itu adalah face you pada waktu tu kan. You pentingkan kawan-kawan. I mean all the kids, even sampai sekarang pun kebanyakannya budak-budak dia akan lebih pentingkan kawan-kawan, okay, daripada family sendiri. Sebab dia kata mungkin sebab kawan tu tak marah dorang, have fun dan sebagainya kan. So in terms of yang duit yang you dah curi tu, the best way is basically untuk, kalau you masih ingat the amount yang you curi, the best way is basically to pergi balik dekat orang tu, cakap okay, this is the amount yang I pernah curi dulu. Okay, mungkin you ingat, mungkin you tak ingat. Kalau you tak ingat, you round up lah, lebih kurang berapa, 200, 300, tak tahu kan. And then bagi I lah, you kena at least kena ganti balik lah. Sebab whatever yang kita curi tu, itu bukan hak kita. That's number one kan. Number two, benda tu akan jadi macam sebagai hutang lah, sebab kita curi kan. Dalam daging kita ya. Betul. Dan kita tak tahu kita hidup sampai bila kan. And then sampai one day, katalah kita meninggal dunia dan sebagainya, jangan disebabkan asbab yang kita mencuri tu, dia akan menghalang kita untuk ke syurga macam tu. And my advice is basically, maybe
mungkin bukan sekarang, tapi maybe esok lusa, minggu depan ke, you know, you try to fikir balik berapa amount yang you dah ambil dan pulangkan balik, you know. I pun tak tahu sama ada you pernah buat macam ni ke tak. You pernah buat ke macam ni? Setakat dulu masa saya kecil, masa kantor itu dulu lah, ibu adalah bayar tiket, tapi tak semua. You ingat tak berapa amount lebih kurang? Oh, saya tak ingat sebab saya memang tak ingat sebab saya ingat duit saya curi duit makcik saya tu duit shilling. Oh, okay. Kalau duit nenek saya pun duit kertas. Tu je saya ingat. Okay lah. Dan kalau tak ingat tak apa, tapi just round up the figure lah. Lebih kurang lingkungan berapa? RM50, RM100, we never know kan. Itu nombor satu. Yeah. Yang nombor dua, in terms of masa you PT3 kan, and then you tak berapa fokus dalam you punya studies, and then you dapat keputusan yang agak corot masa PT3 time tu, and then you know arwah ayah macam tak bertegur dengan you dan sebagainya lebih kurang dalam setahun setengah sebabkan malu dengan adik-beradik dia kan. Tapi Atira, you kena orang kata macam mana you kena tahu yang macam mana pemikiran orang tua kita pada waktu tu. Memang standard bagi pemikiran orang tua pada waktu tu, okay, bukan sekarang lah, pada waktu tu diorang akan membanding-bandingkan antara adik-beradik. Oh, anak aku lagi pandai, anak kau lagi pandai dan sebagainya. Okay, dan dijadikan cerita, you know, you dapat keputusan yang agak lemah masa PT3 dan you punya uncle, you punya auntie probably, you know, membanding-bandingkan you dengan anak-anak diorang sendiri kan. Tapi you kena fikir satu lah, walaupun keputusan you corot time tu keputusan PT3 tu tak menjamin apa-apa pun sebenarnya bagi saya lah. Bagi saya keputusan PT3 tu tak menjamin masa depan pun. It's just a ticket for you to have a better class in Form 4 and Form 5. Yep, sebab masa saya ingat lagi saya tunjuk result PT3 saya tu, ayah saya okey, dia tak dia marah lah, tapi dia tak ada semarah selepas adik-beradik dia macam cocok-cocok dia semua. Yep. So I really hope that, you know, you can forgive your father, you know, sebabkan dia marahkan you sebabkan hal ni. You know, kita darah muda, you know, PT3 time tu you umur berapa? 15 rasa? 15-16 tahun? 15 tahun. You know, kita darah muda time tu Darah muda time tu memang kita akan marah. Kita akan cakap cari kenapa ayah aku macam ni kan, itu dan sebagainya. Betul, saya memang masa tu kecewa lah, tak tahulah kenapa. Betul. Ayah dia memang akan rasa kecewa, akan rasa marah sebabkan orang yang kita percaya tak menyebelahi kita time tu kan. Dah lah kita punya keputusan corot kan, and then tiba-tiba bapak pula marah. Dah marah, okey lah, lepas tu kena ignore pula setahun setengah kan. Jadi dia punya kepercayaan, you punya kepercayaan pada arwah bapak tu mungkin tercalar sikit time tu sebabkan darah muda kita lah, kita cepat marah. For me, yang tu jangan rasa orang kata terkilan sangat lah on that point kan. Tapi yang point yang ketiga, di mana bila you dah belajar dekat college dan you know arwah ayah sakit dan you tak sempat nak balik kan, disebabkan you know mak dengan ayah kata, you know, jangan balik sebabkan cuti merdeka dah nak sampai kan. Jadi you sebagai anak, you dengar cakap mak ayah you yang you tak balik lah kan. And then tapi bila arwah ayah meninggal, yes, obviously you akan rasa kesal, obviously you akan rasa terkilan sebabkan sebab tetap tak sempat nak jaga dia. Yes, saya tak sempat nak jumpa dia, saya tak sempat nak minta maaf dengan dia apa semua. Memang ralat sangat. Betul, dia akan jadi lebih ralat bila you fikir macam, oh sepatutnya aku balik time tu, aku tak payah dengar cakap mak ayah aku just balik je untuk jenguk bapak aku. Mesti ada terfikir macam tu kan. Tapi you kena fikir on the different angle whereby katakanlah you tak dengar cakap mak ayah you time tu and you balik and something happens to you, itu akan bawa lagi lebih banyak masalah kan. Orang kata macam jodoh, pertemuan, hidup mati ni kita tak tahu. Itu orang kata rahsia Allah kan. Kita memang tak tahu bila kita akan mati dan sebagainya. Tapi I'm pretty much sure, you know, arwah ayah memang sayangkan you sangat-sangat sebabkan dia beli segala benda favourite you. Daging, you know. And masa arwah ayah saya meninggal tu, saya memang down teruk lah. Saya sampai cakap, ibu, ada nak berhenti belajar boleh?
Ibu saya kata jangan. Dia kata, lepas tu dia cakap dengan makcik saya, dia suruh pujuk saya, cakap jangan berhenti apa semua. Dia kata kalau boleh jangan berhenti, okey, ambil masa dulu. Contohnya tangguh ke apa. Saya lepas saya down tu, saya cakap saya ada masuk hospital bulan 9. Yes. Bulan 9 tu saya down sangat. Saya masuk hospital sebab saya jangkitan kuman dekat paru-paru saya. So ini adalah dia punya chain reaction effect lah. You know, it's a domino effect orang panggil. Sebab kan bila you tak jaga diri you prone to dapat sakit, and bila you sakit dan macam-macam benda yang akan jadi, dia akan menelan belanja yang lebih banyak. You know, mungkin you ada insurans, mungkin you tak ada insurans. Kalau you tak ada insurans, everything you kena bayar sendiri dan sebagainya kan. And then macam you cakap, you know, you nak berhenti belajar dan sebagainya. For me, jangan. Sebab you know, you muda lagi lah, baru 21 kan. And sekarang you dah ambil diploma, degree sekarang? Setakat ni belum lagi. Tapi belum plan apa-apa lagi. Belum plan apa-apa. Tapi my advice you umur you 21, you punya perjalanan sangat-sangat panjang. You know, you ada banyak lagi benda yang you nak kena explore in life, you know. And for me, it's better untuk you teruskan pelajaran you, sambungkan balik, you know, you punya diploma ke, you sijil ke, degree dan sebagainya. So that you know, you boleh buktikan pada orang di luar sana, especially to your aunties, you know, yang menyatakan yang you boleh jadi lebih better daripada orang lain kan. Saya tak tahulah macam mana saya nak buktikan dia, sebab dia pun dah baru meninggal dia bulan lepas sebab COVID. Masa dia meninggal tu saya tak tahu nak rasa apa. Saya tahu berdendam tak baik. Berdendam tu memang tak baik. Yes. Tapi saya tak tahu saya rasa macam mana. Saya macam tak boleh nak maafkan dia. Apa yang dia cakap pasal ibu saya, betul, pasal saya, memang saya tak boleh lupa. Betul. Saya tak tahu nak rasa macam dendam ke tak. Tapi saya macam tak boleh nak maafkan dia. Dia bila you tak boleh nak maafkan seseorang tu, itu adalah dendam lah sebenarnya. Dendam, walaupun dendam ni dia makan diri teruk sikit lah. Dia sebabkan bila you berdendam dengan orang, you takkan nampak kebaikan dia langsung. You akan nampak keburukan sahaja. Okay. Tambahan pula, you punya aunty dah meninggal dunia kan. And bagi saya lah, bagi I, you should maafkan segala apa yang dia pernah cakap dekat you punya mak. Which is I tak tahu apa benda yang dia cakapkan. Mungkin something yang mengguris hati you sangat, you know. Tapi you know, kita dendam lama-lama pun dia benefit tu tak ada dekat kita. There's no benefit at all. Dia akan jadikan kita lebih teruk sebenarnya. Jadikan kita lebih teruk sebabkan bila kita dendam dengan seseorang, hati kita mula hitam. Kita berdendam. Kan? Mak saya masa dia meninggal tu, mak saya datang kat saya, mak saya cakap, okey, dah meninggal, macam saya dah meninggal. So dia kata maafkan apa semua. Saya diam je. Saya tak ada perasaan nak nangis ke, betul, apa ke. Mak saya cakap, mak saya dah maafkan dia sebab dia kata okey, biasalah manusia semua buat silap. Yes. Tapi bila mak saya, apa je mak saya cakap, saya macam masuk telinga tu keluar ikut ni. Saya macam buat dia je. Faham. Jadi kalau jadi tu, mungkin bukan sekarang kan, tapi lama kelamaan nak tak nak, kita sebagai manusia kita kena maafkan lah. Sebab you know, kita bukan malaikat, kita bukan, you know, semua orang buat silap. Even you buat silap, you know. Kita ambil contoh lah masa you mencuri, masa you kecil-kecil kan. And I'm really not sure, you know, masa tu keadaan, you know, your mom, your father memang orang kata marah sangat dengan you ni sebab you mencuri ni. I'm sure diorang pun tak ajar anak dia mencuri kan. Tapi diorang maafkan you. And mungkin diorang maafkan you sebab yelah you anak diorang, betul. And diorang akan maafkan segala kesilapan dan whatever not. Sama juga case dengan you punya mak dengan arwah aunty, arwah makcik kan. Diorang adik-beradik. Jadi nak tak nak, you know, makcik tu sama ada kakak ke adik ke yang pernah buat salah. Yang meninggal tu adik arwah ayah. Oh, adik arwah ayah. Jadi maknanya dia punya adik ipar lah. Adik ipar mak kan. Ayah. Betul. Jadi mungkin orang kata the bonding relationship between sisters kan, walaupun adik ipar, dia akan anggap dia sebagai seorang adik juga kan. And bila adik ipar dah meninggal dan sebagainya, dah tentu mak akan maafkan. Lagi satu sebabkan mak dia bukan muda, dia dah berumur kan. Jadi diorang boleh fikir secara lebih luas dan lebih rasional.
Tapi I bukan nak cakap yang you tak boleh fikir secara luas directional. Bukan. Faham. Cuma you, yelah, umur 21 tahun, darah muda tu masih meluap-luap lagi dalam diri. Kan? Dia punya dendam, dia punya marah, dia punya bingit tu, itu memang kita faham lah macam mana perasaan dia tu kan. Tapi Ra, Afiq nak tanya lah, orang tu dah meninggal. Orang tu dah meninggal dan you masih berdendam dengan dia dan masih tak nak maafkan dia. Apa benefit yang you akan dapat towards the end of the day? Saya rasa memang tak ada benefit apa pun. Cuma tak tahulah, bila saya duduk sorang-sorang, saya terfikir apa dia cakap tu, saya rasa jadi macam marah balik. Betul. Dan bila saya tak fikir, saya jadi cool down balik. So saya lupa benda tu, saya tak ingat pun apa-apa. Macam sekarang mungkin you tengah rasa marah sebab you teringat balik cerita tu kan. Tapi selagi you tak maafkan dia ataupun selagi you tak let go, benda ni sebab benda adalah dendam yang lama, sebab daripada apa yang arwah makcik cakap sampailah ke sekarang kan. Kira orang kata dendam tu dendam lama lah. Selagi you tak let go benda tu, selagi you tak let go, selagi itulah you takkan dapat maafkan orang. Selagi itulah you akan rasa marah bila teringat. Betul? Faham. Kan? Betul. Sebab selagi kita boleh maafkan orang, kita maafkan orang. Sebab kan, kita ni, kita tak sempurna. Kita bukan malaikat yang, even malaikat pun tak sempurna juga sebenarnya kan. Tapi, untuk dendam dengan arwah makcik sampai ke sekarang, sampai dia dah meninggal sekalipun, kata tak elok lah. Kan, tak elok. And then, pasal kawan-kawan pula kawan-kawan yang you penting kawan-kawan, tapi kawan-kawan masuk bila you masuk hospital dan kawan-kawan tak visit you pun, dan you akan seorang pun tak visit and you rasa terkilan sangat, rasa sedih, rasa kecewa. You tahu sebab apa tak? Kawan-kawan adalah kawan-kawan. Okay? Bila you ada dekat puncak yang paling tinggi, you akan ada ramai kawan, ramai sangat kawan. Tapi bila you ada dekat bawah, sebawah-bawahnya, you boleh kira kawan tu dengan jari. Itu adalah sifat seorang kawan. Sifat manusia. Kalau kita ada kawan-kawan yang macam tu, yang orang kata dia akan ada bila time seronok-seronok je, tapi bila time susah dia orang tak ada, orang-orang macam tu jangan simpan sebagai kawan. Itulah saya terkilas sebab apa? Sebab masa dia orang susah, saya ada je dengan orang. Yes. Tak ada pun saya macam tak aku tak boleh tolong kau. Tak ada pun. Tu saya macam ya Allah, terkilan betul. Itu sebenarnya sebenarnya Allah nak tunjuk pada you, whatever it is, your family comes first. Tak kira lah macam mana pun. You punya parents, you punya father, you punya mother, okay, time tu mungkin you punya arwah ayah pun dah tak ada. Tapi you punya mak, you punya family members adalah your priority daripada kawan-kawan. And kawan-kawan, tak kira lah diorang ni baik macam mana sekalipun, they will always be your second choice. Your first choice will always be your family. Tak kira sebaik mana, tak kira seburuk mana your family, your first choice will be your family. Benda ni you kena terap dekat dalam diri you sampailah bila-bila. So basically after this, moving forward ke depan, bila you nak berkawan dengan orang tu, kita mungkin beringat satu hal, tapi mungkin time tu you nak berkawan dengan semua orang sebab you rasa macam ada ramai kawan ni best kan. Tapi moving forward, bila you nak berkawan ni, you pick and choose. You pilih dan pilih siapa yang you nak buat kawan. Yang lain tu setakat hi bye it's okay, tak ada masalah. Diorang tak penting. Diorang tak penting dalam kehidupan you, sebab diorang hanya ada dengan you bila time you senang. Itulah saya rasa macam bersyukur. Sebab dulu kan saya cakap saya ajak datang rumah semua. Yes. Mak saya okey, cuma ayah saya tak berapa suka dengan kawan saya. Sebab ada yang perempuan, ada yang lelaki. Lepas tu bila dah terjadi semua tu, saya macam berfikir, mungkin macam awak nak tunjuk lah, mungkin ada sebab kot kenapa ayah tak suka saya berkawan dengan orang. Mungkin ini sebab dia. Betul. Sebab sebagai seorang ayah, macam sebab saya pun ayah juga kan. Saya pun ada anak dalam 4 orang macam tu. Sebagai seorang ayah, kita tahu apa yang terbaik untuk anak kita sebenarnya kan. And kita boleh tengok sama ada kawan ni kawan yang boleh pakai ke kawan yang tak boleh pakai kan.
Jadi setakat orang kata nak ada kawan ramai tak ada masalah, Ira, no problem. Tapi jangan letakkan 100% kepercayaan, jangan letakkan 100% harapan dekat dorang yang orang kata kita mengharap yang dorang akan ada dengan kita time kita kat bawah, kan? Sebab just to share with you masa tahun 2015 ke 2017 I berada dekat puncak yang agak tinggi, okay? Tapi pada end of 2017 saya jatuh yang terduduk yang susah nak bangun. Semua kawan-kawan saya semua tak ada dah. Tapi adalah beberapa kerat yang masih ada. Jadi yang beberapa kerat itulah yang kita simpan. Yang mana yang tak ada dengan kita masa time kita dekat bawah, kita just keep them as a friend saja. Kan? Janganlah kita nak mengharapkan apa-apa. So untuk you rasa kecewa, untuk you rasa macam down sebabkan kawan-kawan you tak datang visit you dan sebagainya, just let it go, move it on, okay? Sebab orang kata lebih ramai lagi orang kat luar sana yang kita boleh bawa kawan. Tapi itulah pesan saya, pilih, you pick and choose siapa yang you nak buat kawan yang orang kata boleh hidup susah senang sama-sama, kan? Yep. Saya faham tu semua. Itulah macam bila dah jadi benda tu, yang saya cerita sebab kawan sama family, toxic apa semua kan. Sekarang saya baru jumpa kaunseling lah untuk dapat imat nasihat diorang, sebab saya itu hampir stress apa semua. Saya takut saya buat bukan-bukan, so saya fikir sebelum saya buat benda bukan-bukan, baik saya ambil tindakan, saya pergi jumpa, saya buat klinik, saya buat ujian saringan mental apa semua. So sekarang saya tengah kaunseling dengan orang lah semua. Jadi benda tu tak payah, orang kata tak payah rasa malu lah, kan, kalau kita nak kena pergi kaunseling ke apa. Sebab kita ni manusia, kan. Kadang-kadang kita mental kita tak berapa nak sihat, tak berapa nak fit dan sebagainya, and then kira orang kata you punya keputusan untuk jumpa pakar doktor tentang kesihatan mental should not be any problem. Benda tu tak ada apa yang nak dimalukan pun, kan. And then pasal body shaming pun, benda tu bagi I macam tak ada masalah pun. Tak ada masalah in terms of biarlah you nak badan macam mana pun, bulat ke, 3 segi ke, panjang ke, kan. It doesn't matter, kan. And tak perlu you rasa malu sebabkan you berbadan besar. Berbadan besar dia ada kelebihan dia juga. Ada kelebihan dia, ada kecantikan dia juga untuk orang yang berbadan besar ni, kan. Jadi for body shaming ni, the only way that you can take is basically siapa-siapa nak ejek kau, lantak diorang nak ejek, diorang pun bukannya sempurna pun. Okay? Betul. Dia macam orang kata paku dulang paku sepih lah, orang kata, kan. Dia nak mengata orang, dia pun sama lebih kurang, kan. Dia nak cakap you badan besar, buruk dia. Kan. Jadi untuk you ambil hati tentang body shaming ni, cakap memang mudah, kan, sebab tak kena pada diri sendiri. Tapi bila kita fikirkan balik, kan, siapa yang mengejek dan body shaming ni, dia adalah orang-orang yang orang kata ada masalah tentang diorang punya mental lah, kan. Sebab kan itu semua adalah orang kata kejadian Tuhan, kejadian yang Allah dah tentukan, kan. Jadi kalau diorang mengejek benda yang Allah dah tentukan, itu dalam masa yang sama diorang mengejek apa yang Allah dah buat, kan. Jadi biarlah diorang nak buat dosa, janganlah you ambil hati, and you move on. Tak apa, tak ada masalah, kan. There's nothing to be ashamed of kalau you berbadan besar sekalipun. Tak ada apa yang nak dimalukan pun sebenarnya lah. Nothing. Itulah, kan. Saya rasa mungkin dengan setengah macam perangai, mungkin ada salah saya. Saya tak salah, macam saya tak salahkan hampir semuanya kawan saya lah. Macam mungkin saya sendiri ada salah ke apa ke, tapi dia orang tak beritahu. Saya baru tanya salah satu kawan saya. Saya mengadu apa saya rasa. Bila saya sekolah menengah, ada orang sampai saya habis kolej. So jawapan dia simple. Dia minta maaf bagi pihak lain. Diorang rasa macam tak ada rasa bersalah dengan kita. Saya rasa macam tak tahulah, mungkin saya pun ada silap apa semua. Sebab saya beritahu saya ni jenis macam sejak dah kes-kes dulu tu, saya ni jenis macam cepat terasa. Dan saya panas baran. Saya ada perasaan saya bercampur-campur.
Okay, terkadang bila dia jadi situ, saya akan cepat terasa. Kadang bila benda sikit terjadi, saya akan cepat marah. Contohnya, terkadang saya macam macam mak saya ada terbuat salah, saya mengamuk, dan saya rasa bersalah dekat mak saya apa semua. Bila saya duduk sesuatu, saya tanya, kenapa aku marah tadi? Kenapa aku lepaskan dia? Padahal ibu tak salah pun. Okay, dia kalau orang yang bersifat panas baran ni dia adalah dia bersifat macam lebih kurang macam agresif sikit lah Dia orang kata pantang buat salah mesti meletupnya, kan? Jadi untuk counter balik benda-benda macam ni ini daripada pengalaman sendiri sebab dulu saya pun jenis yang panas baran juga, jenis yang kerja nak mengamuk aja kan. Dia apa yang saya buat selalu bila kita rasa nak marah, okey, bila kita nak rasa nak marah, kita duduk dan kita tarik nafas panjang dan kita relax. Kalau still nak rasa marah juga, kita baring, tapi janganlah tidur kan, baring, and kita cuba untuk istighfar, cuba untuk kawal kita punya marah ni. And kalau still tak boleh juga, this is the time where you bangun, you ambil wudu, terus solat sunat. Kisahlah bila-bila masa pun you rasa nak marah ni, buatlah benda-benda macam ni kan. And insyaAllah benda tu okey. Sebab bila you rasa dalam keadaan marah ni, setan akan, orang kata, akan provoke you untuk you jadi lagi marah. Dia akan terapkan dalam kepala otak you, you patut marah sebabkan sekian. Yeah? And the only thing that I would like to advise you, no matter how, tak kira lah macam mana you punya mak cakap apa-apa pun dekat you, kalau boleh jangan marah ni kan. Sebab whatever it is, dia yang lahirkan kita. Whatever it is, syurga kita pun memang bawah tapak kaki dia punya kan. Itulah kadang-kadang lepas saya macam termarah dia, saya macam saya rasa bersalah sangat. Betul. Tapi saya tak ada macam setakat saya benar-benar saya tak adalah macam maki dia bodoh ke apa. Alhamdulillah setakat ni belum lagi marah macam tu. Saya cuma marah biasa saja. Betul, faham. Tapi itulah bila comes to mak, bila you tinggikan suara sikit pun dah cukup lah. Bila you tinggikan suara sikit tu, orang kata you membawa neraka tu lebih dekat daripada you. Faham tak? Kan? Kalau boleh, kawal marah tu, jangan marah, kalau mak ada cakap sesuatu yang mengguris perasaan, mengguris hati you ke, you gerak jauh-jauh. Terus pergi jauh-jauh, larikan diri sikit daripada mak. And then bila you dah cool down sikit, then barulah you datang balik. Tapi kalau katakanlah you termarah, tertinggikan suara dan sebagainya, cepat-cepatlah you datang and minta maaf dekat dia. Minta maaf je, cakap kat dia, I'm so sorry, sebab saya tinggikan suara tadi apa semua kan. Tapi you kadang-kadang saya macam tak ada niat pun nak marah dia. Betul, faham. And then bila you dah minta maaf tu, you reasonkan kenapa kan. Kenapa you tinggikan suara tadi? Okay, sebenarnya I tinggikan suara sebab mak cakap macam ni kan. Sebab itu saya tertinggikan suara, sebab saya tak berapa nak boleh terima sangat apa benda yang mak cakap. Kita bagi contoh lah kan. Tak boleh nak terima sangat apa benda yang mak cakap, sebab itu yang kita pun marah dan sebagainya kan. Bagi mak faham, sebab manusia ni kita kena keep on bagi tahu diorang berkali-kali apa benda yang kita suka, apa benda yang kita tak suka, baru diorang ingat. Sama juga kepada kita punya mak, kita punya ayah, Kalau kita rasa marah, kita datang balik kat dia, kita cakap kat dia, mak minta maaf sebabkan saya marah apa semua, tapi saya marah sebabkan sekian kan. And I'm very much sure that mak pun boleh faham kan, anak dia ni macam mana kan. Janganlah kita orang kata lukakan hati mak, sebab kita tak tahu katakanlah kalau you marah and then you pun keluar rumah, pergi kedai ke apa, by the time you balik mak dah tak ada. Kalau benda tu jadi macam tu, dah sampai ke matilah you akan menyesal. Sebab you tak sempat pun nak minta maaf dengan dia. Jangan buat macam tu. Kan? Yep. Kadang tu lah saya duduk seorang-seorang, saya terfikir macam mana hidup saya nanti kalau mak saya dah tak ada. Sebab saya ada, sekarang ayah saya tak ada. Saya ada mak, saya dengan ada abang seorang. Macam mana kalau mak saya tak ada? Dengan belah ayah saya tak baik, dengan belah ibu agak baik, tapi kadang-kadang itulah kurang ada bergaduh sikit-sikit. Gaduh sikit-sikit tu biasa. Saya rasa jadi takut nak hilang dia. Betul lah, memang kita akan jadi takut sebabkan kita dah tak ada orang lain, kita ada mak je ni kan. Dengan adik-beradik mak pun tak berpengam, dengan adik-beradik ayah pun tak berpengam kan.
Tapi macam saya cakap kan tadi, whatever it is, your big family comes first, family besar tu datang dulu kan, instead of kawan-kawan. And then katalah contoh, kalau kata mak tak ada kan, siapa lagi you nak berpaut kan? Takkan you nak berpaut kat kawan-kawan? I'm very much sure kawan-kawan takkan ada pun dekat situ. Mungkin adalah seorang dua yang betul-betul baik dengan you, yang mungkin akan ada dengan you kan. Tapi in terms of moral support, in terms of financial support, siapa yang akan bagi? I don't think so kawan-kawan you akan bagi benda-benda macam ni. Betul. And you pun baru 21 tahun kan. Macam saya cakap kan tadi, no matter marah macam mana sekalipun dekat family belah ayah ke, family belah mak ke, cubalah cari satu peluang untuk maafkan diorang, untuk lupakan apa benda, kisah-kisah lama yang pernah terjadi sebelum ni. Kita buka buku baru dan kita move forward buku baru kan. Memang susah itulah nak buat benda ni. Memang susah, sangat-sangat susah. Tapi percayalah, bila you start buat benda ni, InsyaAllah akan dipermudahkan. Sebab niat you baik kan. You nak berbaik dengan semua orang, you tak nak dendam dengan siapa-siapa. Tapi saya rasa macam susah. Kawan-kawan saya pun nasihat, kau maafkan dia apa semua. Aku tahu benda dia ambil masa apa semua, tapi kau cuba. Aku tahu sebab orang tu pun tak ada, tak salah apa kau cuba untuk maafkan dia, walaupun apa pun dia dah cakap dengan kau apa semua. Betul. Kita manusia penuh dengan ego. Sama sama ada ego kita tinggi atau rendah, itu je. Tapi bukan saya nak cakap yang tirani ego, bukan. Cuma faham. Cuma you masih muda, darah muda tu masih tebal lagi, and dia whatever lah. Bila you jadi terlalu overprotective terhadap you punya mak kan, you jadi terlalu overprotective, and then bila orang cakap benda yang tak betul tentang you punya mak, you akan marah. Sama lah macam kita pun, macam dulu pun ada orang cakap benda yang tak elok pasal mak saya dan sebagainya, kita akan jadi marah. Tapi siapa lagi nak backup mak saya kalau bukan saya? Betul. Tapi saya nak backup orang yang kata mak saya. Betul. Tapi when you grow older, you will understand, kenapa kita kena maafkan orang. Sebab kan bila kita, macam saya cakapkan tadi, bila kita berdendam ni, hidup kita takkan tenang lah, senang cerita. Hidup kita ni memang takkan tenang. Kita akan selalu jadi marah, kita tak happy. Memang happy, mungkin you happy dalam sementara waktu lah. Happy tengok Facebook, tengok Instagram, tengok TikTok, you happy lah. Keluar dengan kawan-kawan, borak-borak, gelak-gelak, happy. Tapi bila you duduk sorang-sorang, you ingat balik pasal makcik you ingat balik pasal apa benda yang berlaku, you akan jadi marah dan you akan jadi tak happy. And sebagai seorang anak muda, sebagai seorang manusia, you berhak untuk happy. Jadi jangan orang kata jangan padam kegembiraan tu daripada diri you sendiri kan. You berhak jadi happy sebenarnya. Tapi sekarang ni the only problem ataupun satu-satunya halangan untuk you jadi happy adalah perasaan dendam you tu, ataupun perasaan marah you tu yang masih tebal, yang masih membara dengan arwah makcik ni. Itulah saya tak tahu nak cakap macam mana lagi pasal benda tu. Faham. Saya rasa bersalah, tapi saya cuba nak maafkan dia, tapi macam susah. Saya cuba pelan-pelan. Saya akan ingat macam apa, dulu dia pernah baik dengan saya apa semua. Macam orang cakap lah kan, katalah orang tu buatlah 1000 kebaikan pun, okay, tiba-tiba ada satu kesalahan yang dia buat, 1000 kebaikan tu macam tak bermakna pun sebenarnya. Betul. Kan? Mungkin makcik pernah buat banyak kebaikan dengan you masa you, zaman you kecil-kecil, masa you baru lahir daripada baby, umur 5-6 tahun. Kita tak tahu macam mana kan, saya pun tak tahu macam mana. Tapi mungkin dia sayang you, dia jaga you dan sebagainya. Tapi disebabkan apa benda yang dia dah cakap dengan mak yang membuatkan dia jadi orang jahat. Macam itulah kita orang kata, bahasa senang lah, dia jadi orang jahat di mata you sebabkan apa benda yang dia cakap dekat mak kan. Tapi itulah, dia pun buat salah kan, and saya pun rasa macam dia pun menyesal jugalah dengan apa benda yang dia cakap dan sebagainya kan. And I'm very much sure dan mak pun dah maafkan dia. Kalau mak boleh maafkan dia, mak akan mak akan lagi happy kalau you dapat maafkan dia. Tapi macam saya tak suruh yang you maafkan dia sekarang, tidak. Take your time. Sebab kalau you paksa untuk memaafkan seseorang pun tak guna. And benda tu tak ikhlas datang daripada hati. And bila kita nak memaafkan orang ni, biar orang kata biar ikhlas. Bila kita ikhlas tu, barulah bila kita redha, barulah semua benda akan dipermudahkan. Tapi itulah orang kata jangan terlambat lah.
kan. Sementara ada waktu ni, sementara ada masa ni, you know, kita cubalah maafkan dia kan. Dia pun dah tak ada kan, kesian dekat dia. Itulah. InsyaAllah lah, saya akan cuba lah perlahan-lahan. Kan, slowly kan. Saya pun tak orang kata, Afiq pun tak paksa untuk maafkan dia hari ni ataupun besok, tidak kan. Cuba slowly, sikit per sikit, sikit. InsyaAllah okey, sebab dia pun baru meninggal kan. Bulan berapa dia meninggal tu ni? Tak silap saya adalah pertengahan bulan 8. Bulan 8, bulan lepas lah. Bulan lepas ya. Tu pun baru meninggal kan. Jadi yelah, bila orang yang baru meninggal ni, sedangkan kita marah dia dalam keadaan dalam jangka masa yang sangat lama kan, and then dia pula baru meninggal pertengahan bulan lepas, benda tu baru lagi kan. Jadi mungkin orang kata you belum ready nak maafkan dia kan. Tapi you know, mungkin hujung tahun ataupun mungkin bulan depan kan, sikit-sikit kita cuba kan. Kita cuba kan, kita cuba untuk cuba maafkan dia, fikirkan kebaikan dia, doakan kebahagiaan dia kat sana, you know. Sebab satu hari nanti kita pun akan ada kat tempat dia juga kan. Kita pun akan kembali balik ke tanah kan. Itulah tempat asal kita. Dan kita pun nak juga orang mendoakan kita kan. Siapa lagi yang nak doakan dia kalau bukan ahli keluarga dia sendiri kan. Walaupun you ni kira anak saudara, tapi still tak family kan. In order for you to move forward, in order untuk you lead a happy life, it's time for you to forgive people. Memang susah untuk maafkan orang ni, memang susah. Sangat-sangat susah. Tapi you kena janji dengan diri sendiri. Tak payah janji dengan I pun tak apa. Janji dengan diri sendiri untuk cuba. At least cuba. Jadi ke tak jadi tu belakang cerita kan. At least you cuba untuk maafkan dia orang sikit demi sikit. InsyaAllah satu hari nanti saya akan doakan, you know, saya penonton-penonton di segmen ni semua, kita akan mendoakan yang, you know, segala urusan Atira dipermudahkan. Lembutlah sikit hati dia tu kan. Lembutlah sikit hati dia tu. Saya bukan nak menyebelahi siapa-siapa kan. Saya faham. Cuma kita cuba yang terbaik lah kan. Sebab saya pun dulu pernah juga marah-marah orang, dendam dan sebagainya. Tapi benda tu buat sakit hati lagi ada lah kan. Kita jadi lebih sakit hati. Bila kita terfikir kita sakit hati, fikir sakit hati, kenapa jadi macam ni kan. Dan sampailah satu time, okey lah, aku rasa aku nak kena maafkan dia. Contact dia, tanya khabar apa semua. Lepas tu just borak macam biasa, and then conversation tu akan automatically pergi ke arah apa yang jadi sebelum ni kan. Dan saya pun cakap dengan dia, okay, tak apalah bro, aku maafkan kau apa benda yang kau dah buat selama ni, aku dah malas nak fikir. So the moment saya cakap macam tu dekat dia, dia akan rasa satu beban yang dah diangkat daripada bahu. Terus rasa macam okey, tak ada masalah dah. Sebab saya dah tak ada dendam, dah tak ada, orang kata dah tak ada nak fikir apa, dah tak ada benda yang saya nak ungkitkan, dah tak ada. Benda tu mati kat situ kan. Sebab sekarang ni you tengah pikul beban yang sangat berat sebenarnya. Beban kemarahan dengan kawan-kawan you lagi, dengan you punya cousins, dengan you punya makcik, you punya uncle, semua you bawa semua ada kat atas bahu you. So it's about time for you to let go all this burden by forgiving people. InsyaAllah. Saya minta semua telah doakan saya supaya InsyaAllah. Saya pasti datang segera urusan lah. Yap, saya pasti, you know, saya, even penonton-penonton di segmen sekarang ni pun, kita akan mendoakan untuk Atira untuk orang kata dipermudahkan segala urusan, dan also dilembutkan hati untuk memaafkan arwah makcik, untuk memaafkan family belah-belah sana kan. It's about time for you to have a better life ya. Mungkin disebabkan benda-benda macam inilah orang kata dia akan menjadi macam depression, dia akan menjadi satu tekanan mental di mana, you know, segala benda kita jadi marah, kita nak buat benda tu tak kena, nak buat benda ni tak kena kan. Sebab itulah you jadi cepat marah semua. Betul. Sebab itulah you kena orang kata kena rujuk pada doktor pakar disebabkan hal-hal yang sebegini kan. Tapi percayalah, the moment you open yourself to forgive people, you will have a better life, InsyaAllah. Dah, jangan risau-risau, jangan serabut-serabut sangat, you know. Thank you so much Ira sebab sudi berkongsi cerita dengan The Segment dalam rancangan Dark Room ni. Tapi itulah, Afi ada satu benda nak tanya Ira, okay? Boleh. Selama Ira tengok The Segment kan, kenapa Ira tampilkan diri untuk
cerita dekat dark room ni sebenarnya? Macam mana saya cakap sebab saya dah pernah cerita dengan kawan-kawan saya luarkan dengan kawan-kawan yang terdekat dengan saya. Okay, so saya macam terfikir, dark room ni macam sesuai untuk macam saya cerita kes saya, walaupun mungkin orang tak nak ambil tahu ke apa ke, tapi at least saya boleh luahkan, dan mungkin penonton The Segment boleh bagi pandangan dekat saya. Mungkin ada yang boleh bagi kata-kata yang positif, bagi kata-kata semangat, mungkin boleh bagi kata-kata yang boleh macam yang boleh buat saya lembut hati ke, diorang boleh doakan saya ke, itulah. Saya pasti, I'm really sure semua penonton-penonton di segmen yang tengah menonton sekarang ni, kita sama-sama akan mendoakan, kita sama-sama akan support, kita sama-sama akan sokong, Atira untuk have a better life, itu saya pasti, don't worry about that. Dan you kena prepare juga, because it's an open forum, it's an open concept. Akan ada juga input yang negatif mungkin. Okay? Ya, betul. Input yang negatif tu you kena make sure you have to be ready for it. Tapi macam bagi I, whatever negative input yang masuk, abaikan je. Kan? Benda tu tak penting. Diorang tak faham, diorang tak lalui apa yang you tengah lalui sekarang ni, so they can always say anything yang diorang nak kan. So the negative impact ataupun the negative comment yang masuk, just let it go. Abaikan je. Ambil yang positif, buangkan yang negatif tu. Okay? Alright. Okay guys, aku rasa itu saja untuk episod Dark Room untuk hari ini. Dan kepada siapa yang ingin berkongsi cerita dengan The Segment, korang boleh hantar email kepada kami di hellosegment@gmail.com, ataupun korang boleh DM kami di Instagram @hellosegment. Dan also kita dah ada the Discord channel, korang boleh join, link dekat bawah. Jangan lupa like, share dan subscribe channel The Segment, dan insyaAllah kita akan jumpa lagi on the next coming episode. Assalamualaikum.